Whisper Challenge. Hai, I'm Pepe Farah. Saya Denny Ismail. Hari ini kita nak main game Whisper Challenge. Samyang. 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 Carbonara. Carbonara. Pulau Tioman. Pulau Tioman. Okay. Sukanika. Sukanika. Sungai Kelang. Sukan Neka. Sukan Neka. Sungai Dalam. Hujan. Meja belajar. Ha? Meja belajar. Budak belajar. Meja belajar. Meja belajar. Ya. Burung kakak tua. Gunung. Burung. Berus. Laju-laju. Kakak tua. Ha? Burung kakak tua. Burung kakak tua. Burung kakak tua. Kakak tua. Okey. Special jika madulak. Megulasi. Spicy. Spicy. Chicken. Spicy. Chicken. Ha? Madulak. Milo ice. Spicy. Okay. Chicken. Ha? Chicken. Ha. Madulak. Madulak.